Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, so hari ni sis nak makan kek. Ni kek daripada Mamasab. Itu kek ni nama dia kek brownies almond ke apa tadi. So, jom kita try rasa kek ni ya, sedap ke tak. Okay, jom kita try makan kek daripada Mamasab ya. Sebelum ni, sis pernah jugalah order kek daripada Mamasab ni. Tapi yang ada cream cheese yang kat atas tu kan. So, yang ni dia drizzle macam apa panggil ni, Nutella drizzle lah. Lepas tu dia letak almond. So kita try dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. So kek ni kat bawah ni dia macam okey lah, dia nampak serah kan. Dia jadi elok kat bawah, dia garing elok. So kat dalam ni dia moist. So yang kat atas ni memang kata apa, Nutella drizzle, kau coklat drizzle. Rasa dia memang sedap lah. Macam harga dia berpatutan dengan rasa yang sedap. Kek ni saiz dia tak besar sangat. So untuk makan satu family ni boleh lah. Boleh buat hal jadi. Actually, jadi macam kek tambahan lah kan. Tapi kalau nak buat tu deh sama jadi pun boleh juga. Tak ada masalah lah. You all boleh request untuk nak pilih sama jadi tu lah. So kek ni sis beli hari ni dengan harga RM35. So sebab sis pergi ambil sendiri, dan yang jual kek ni pun kawan sis sendiri. Jadi tak payah bayar runner lah. Kalau macam Setengah orang tu kena bayar runner. Kalau nak COD kan, tak sure lah berapa. Tapi pernah dulu dalam RM5 ke RM6 macam tu je lah. Okay, second bite. Thank you.
Kak Isabella pula. Kek Mamasab ni kalau kita makan okey lah. Sebab kalau selalu pun macam jamu juga kan. Sebab kek dia murah, so boleh beli at any time. Jadi kerap sangat lah makan sebelum-sebelum ni kan. Asalnya dah berbulan-bulan aku sis tak order kek Mamasab ni. Sebab sebelum ni memang kerap sangat makan. Tapi memang gila nak habiskan semua ni, memang tak mampu lah. Paling mampu pun tak kat 2 ketul saja. Okay. Sedap you all. Kalau you all berminat, bolehlah order dekat ejen-ejen Mamasab yang terdekat lah dekat negeri-negeri you all. So untuk Pulau Pinang, you all boleh contact kawan saya lah. Okay, nanti saya akan tulis nombor telefon dia dekat sini. Kepada yang belum subscribe ke channel Elvidia tu, jangan lupa subscribe lah. Lepas tu tekan butang loceng tau. Okay, it's wrap up setakat ni je lah kot. Ini pun tak lalu bila nak makan ni. Okay, see you guys next time. Bye bye.